Bagi puluh ya. Tuduh je nama yang nak terang. Haa. Puluh ya kak. Allah. Haa. Kita okey nak pakai piti nak buat bini muda. Kita jual murah-murah. Balik lagi di Semutagat Channel. Hari ni habis saya berada di Bazar Raya. Bazar Raya. Apa macam-macam lah ada sini ni. Barang-barang persiapan Hari Raya Aidilfitri yang akan menjelang tiba beberapa hari saja. So sekarang ni berada di Uptown Kota Baru, berhampiran dengan Parkson. Tapi tutup dah Parkson tu. Ataupun di persimpangan Padang Garung, dekat dengan Stesen Bah ni. Stesen Bah SKMK. Tapi SKMK pun tak ada dah. Tinggal Stesen Bah saja. Tapi tak apa, hari ni kita nak jalan-jalan di Bazar Raya di Uptown Kota Baru bersama Semutagat. Sepuk dah leting sepuk klasik ni. Sepuk dah boleh sepuk wah dah apa lagi dah. Sepuk apa tu kebe? Aku kelai. Apa dah cuci ni? Buka budi ada apa ni? Jual apa ni? Ada air jual meja. Ada meja. Mana meja ni? Gayo ni. Gayo. Gayo ni. Dua tahun tak gayo meh. Duduk mana rumah? Duduk dalam. Dah lah. Kota Jembar. Kota Jembar. Beres. Ni biskut gayo apa ada ni? Kace apa ada flat apa ada ni. Berapa ya sepotong ni? 10 ya aja. 10 ya aja. Kalau nak cari biskut raya ke apa ni, ada belakang ni. Orang kapal laut rupanya ni. Ada belakang di Bazar Raya Uptown Kota Baru. Boleh pergi cari lah. Masa dah? Okey. Spiderman tak muka bangun ni? Tak. Cuti. Boleh cuti. Lepas tu jual kapal ni? Jual susu dengan Radik. Mana dengan susu? Haa ni. Atau ngepes ke Spiderman? Kecik Melayu Spiderman. Kecik Melayu kita. Spiderman kecik Melayu ni. Susu Radik dua yang sepotong. Dengan Radik dua yang sepotong. Dua yang sepotong. Susu Radik. Jual susu pula Spiderman ni. Kalau jual susu tu boleh hukah bangun ni? Boleh lagi setakat ni? Boleh, insyaAllah boleh. Boleh hukah lah. Pecin, habis tali. Habis tali pecin tu. Beres. Okay. Okay, baju bandar. Warna apa ada, Oasis. Ada yang baik.
Kalau pandan kecek kita bisa aja. Eh? Pandan kecek kita bisa aja. Pandan kecek bisa aja deh. Ah. Berapa ya sila ni? Ada berapa cik? 40 sila. 40 ya. 40 ya di Kelape baju pe. Baju dah di masa dah. Baju Miki. Boleh ya, dah cari mana, kain kotor free saya. Ya kira Miki. Miki belakang ni, Miki Mouse. Ada tu apa Miki Mouse? Baju Miki belakang, Miki Mini. Duduk mana ni? Rumah mana? Rumah PCB ya? PCB ya? Kita ke nak pakai piti nak bini muda kita jual murah-murah. Kita tak cara. Kita ke nak pakai nak pakai piti nak bini muda. Jua. Acara 15 ya, masuk 10 ya. Kopi ni yang kita buat ni 3 level be. 3 level ni maksudnya be. Orang tak boleh minum kopi pun kita buat macam jadi boleh. Ya. Ha tu sipir dia be. Pasal orang lain nak beli kedai kalau kan takut pahit lah, takut manis lah apa. Ha ni kita selesai masalah dia. Selesai masalah. Betul. Ha masalah kopi peminum kopi. Peminum kopi. Ha. Macam acik cerita ni, gambar dia, kopi gambar dia. Kita nak tolong promo. Ha ni, tengok kat cerita lah. Dia macam ni be, kalau hot light ni dia tak pahit langsung lah. Rasa kopi hawa-hawa, soft gitu dah. Kalau medium ni, dia ngam rasa kopi susu dah. Memang balance lah orang kata, hot ni hot top ni. Lepas tu kalau dark ni satu kali ganda pula daripada medium ni, dia kau. Hot ni peminat kopi boleh ambil hot dark ni. Hot ni ni hot flavor 4 jenis ni, kita pakai kopi keras. Hak paling orang belinya hazelnut dengan butterscotch. Hak ni memang terbaik lah. Boleh mari di mana? Tepi Paksen lah ni. Tepi Paksen, dekat Kota Baru. Pasar Malam, Parit Dalam. Kalau Malam Gaya boleh mari lagi? Boleh mari. Kalau hari tak gaya, mari tepi-tepi cepat. Betul.
dekat-dekat nak beraya. Ha. Beli sekali, mari beli pula dua kali. Ha, tu dia. Okey, terima kasih. Kita datang ke bus saya jual tudung, pelbagai jenis tudung, tudung asli batik itu, SFT batik. Batik mana? Batik Kelate. Siapa-siapa nak boleh mari di uptown? Kota Baru dekat dengan Pasten. Ada pedi kedai. Kita ada kedai atas pasar Siti Khadijah. Boleh mari ramai-ramai. Boleh mari pelbagai macam. Mana gaya kita bagi harga special, harga promosi. Se. Kamu apa pun tak tahu kan dia? Apa? Sabu. Apa kita ni? Allah ni. Kamu sebab kita takut lagi. Akan tak lagi. Terima kasih bang. Selamat Hari Raya. Maaf Zahidah Bati. Pelbagai jenis ada. Odot si. Bulu ada. Bulu. Odot si ada. Ci. Daripada original Thailand. Kamu boleh nak boleh mari. Kita ada di Tari Pendahara. Pasar Ramadhan. Tari Pendahara. Hari Jumaat ni. Boleh. Kita dah pergi. Okey. Jangan lupa kod padamu. Okey, Sam. Tengok. Lelo. Kenapa ni? Pura ya. Ada seluar jing 10 riyal. Murah. Malaysia ada lagi ya? Ada lagi stok. Boleh mari Malaysia kalau tak ada Malaysia ni leh. Beres apa? Okey. Kalau bukan original mari atas balik. Kita bagi hadiah 200 ya. Kalau bukan original. Sungguh bok. Hari. Kalau kak kata Allah depan ada orang jual 10 ya. Ani ni bayar kau tokek kita. Okey. Bile. Kota Al-Haq dan juga Baju Melayu Al-Haq RM100 tiga helai dan RM100 tiga helai. Boleh masuk tengok, masuk pilih dah. Nak mana? Ni dekat booth Pak Sen punya bazar Ramadan, bazar raya-raya ke? Bazar raya Pak Sen. Dan boleh masuk tengok, masuk pilih dah. 3 pasang RM100 saja. Siapa Malaysia raya kita buat dengan harga ni dah. 3 pasang kurta dengan harga RM100 saja. Boleh masuk tengok, masuk pilih dah. Macam-macam galah kita ada, macam-macam saiz ada dah. Gampangnya macam-macam boleh masuk tengok, masuk pilih dah. Baju Melayu bercampur dengan kurta. Asal ketiga pasir baju Melayu kurta pada baju Melayu pada Lelo. Okey, siapa kita buat daripada harga RM30 sampai RM35 dah boleh masuk dulu dah. Kita nak jual berapa dulu ni? Bukan nak kemah-kemah kita nak jual malam ni. Boleh masuk tengok, masuk pilih ni. Kontak kita buat dengan harga RM3, tiga helai Al-Haq punya RM100 sahaja. Capek dah boleh capek.
Sokok, sokok eksklusif lagu mana eksklusif tu? Hai. Ada sokok eksklusif ramailah orang. Tapi bisa ada sokok. Ajo tengok-tengoklah. Promo-promo. Ni hok Jasuzuran tu. Model dia. Jasuzuran ada ke Jasuzuran? Tak tahulah. Lagi. Baju Melayu. Jual kapo? Jual baju Melayu. Melayu spase. Spase kita nak wish 139. 139 spase. Iya. Mai hotel ada kat 200 eh. Kita wish free pula hotel. Free. Brand kapo ni cuba-cuba habis. J exclusive. J exclusive. Baju Suzuran. Iya betul. Ocha tak mari ja. Ni. Ini bukan jalan ni, cik. Jalan ni paling kecil. Hendra baju eh? Hendra baju. Adik dia? Foto-foto dah baju. Kita tolong gap, kita tolong promo lah. Kita tolong promo-promo. Bazar Raya, Uptown. Okey, beri. Terima kasih. Ini antara brand yang trending viral sekarang ni, Bulan Bintang. Ada juga di Uptown, Kota Baru. Kita tengok, kita masuk dalam sekejap. Masuk. Cerita sikit. Gapa dia ada ni? Tokek tu. Tokek hitam. Mana tokek? Tokek duduk belakang. Ingat ke tokek ni? Datang ke booth kami, Bulan Bintang dekat depan pasir. Kita dapatkan baju Melayu. Ada promosi ke apa? Cuba. Promosi kalau beli baju Melayu dengan samping 280. 280 termasuk samping. Hanya di Uptown, depan Pak Sen. Dekat Kota Baru. Uptown Kota Baru, Bazar Raya. Dan di booth Bulan Bintang. Ada boleh? Ada boleh. Bulan raya lah, anak boleh nak raya dah nak. Ni dekat area Pak Sen. Orang panggil Uptown Pak Sen. So boleh mari ramai-ramai. Ya. Balai Gayo kita Balai Gayo kita harga promosi. Balai Gayo. Tak mari lagi. Tu. Jual apa dekat sini? Jual tudung ada, baju ada. Handbag bandel ada, macam-macam ada. So jemputlah datang ke kedai kami. Kedai mana ni? Kedainya berhadapan dengan Pasar City. Berhadapan pula dengan pagar tangga Pak Sen. So adalah kita orang sini. So marilah ramai-ramai lagi pepang. Malay Raya last. Yes. Malay Raya kita lelong habis. Yes. Kita akan keluar dari mungkin 2 hari sebelum raya. Okey. So mari ramai-ramai. Pakat-pakat mari. Yes. Okay, betul. Sama-sama. Nama kita siapa? Gapo dia ni anak tudung ke? Anak tudung senoki hantu. Sila rata hari raya. Sepenuh raya ni mari. Kita promote lah. Ada promosi lah ni. Ya. Jumpa mari belakang. Gapo? Asyik jual bagi gapo? Kita jual produk BCF. Tudung hantu. Lah ni ada promo, ada tak ada promo. Siapa hang nak grab untuk kontes raya pun, jumpa mari belakang ke booth kita hari ni. Kat apa Malay Raya? Uptown Pak Sen, Kota Baru. Pasar Raya. Okey, selamat hari raya. Makin tengah malam semakin ramai orang. Memang inilah Uptown apa di Pak Sen, depan Pak Sen ataupun dekat dengan Pasar City Khadijah Kota Baru. Uptown Bazar Raya lah. Bazar Raya. Memang kau ramai ke. Seafood pada sini. Seafood. Sotong ketel pada. Macam-macam ada sini. Kita jalan-jalan. Makin meriah dengan belakang. Promosi. Baju raya. Semua kelengkapan raya ada belakang. Okey. Mana?
Daripada semua tagak channel, mari beli pakaian. Ini dia. Pakaian, ini pakaian wakil. Ini pakaian raya. Ini pakaian raya ada. Pakaian raya ada yang dipimpin. Barang baik, bukan barang itu dah. Bukan jenis barang tamada, barang jadi. Barang raya. Bagi butik jual kaki lima. Tu dia. Kita kira mudah malam ni $2.50. $2.50 nak cari mana? Bagi butik jual kaki lima. Mari beli. Mari tengok tak cahaya barang, tengok barang. Bagi butik jual kaki lima. Uptown Kota Baru ni, mari. Di mana? Uptown Kota Baru. Bazar Raya. Bazar Raya di Kota Baru. Gitu. Terima kasih. Okey, terima kasih semua tagak channel. Jam hampir pukul 12.30 malam. Okey, ramai lagi ni. Semua pakat beli baju persiapan-persiapan raya lah. Tak kestinya baju lah. Penuh. Dan Uptown Kota Baru ni panjang dia lebih kurang hampir 2 km. Wuih, panjang ni boh. Antara Uptown ataupun Bazar Raya yang terbesar di Kota Baru. Selepas Wakasi Ayi, cikgu je besar juga. Tapi sini memang happening lagi, banyak lagi barang-barang. Wah, penat lah. Cari air, tak jumpa lagi, tak bekerja lagi, kita cari air lah. Cari air, lepas tu lalu semua tagat rasa nak beli, kita beli. Tengok lah. Sebab persiapan raya habis dah siap dah kerja sebenarnya. Semua dah siap. Sebab dah orang kata 2 tahun tak beraya dengan orang kata dengan meriah lah. Jadi tahun ni beli Skoda lah. Ni tengok ni lek ni. Apple Spring. Dengan kata lain Apple Putar. Apple Putar ni. Ya. Apple Spring. Oh tu. Makin gede lah. Berapa dia putar? Sama sekali nak buat kulit. Yang kedua, kita buat dia punya biji. Gila biji dia. Lepas tu dia jadi spring macam ni. Jadi spring macam ni. Apple Spring. Hanya di Uptown Kota Baru. Bazar Raya. Bazar Raya. Ya. Okay, baik. Terima kasih. Baju be 2.50 be 2.50. Kita nak lelo be. Baju t-shirt be. Tengok ni be. Baju t-shirt. Nak jangan boleh nak sehe boleh 2.50 be. Kita nak lelo be. Kalau boleh malam esok kita sejawat. Kita nak buat juga malam ni be. Nak buat juga malam ni ada boleh be. Okey malam gaya. Tak ada tak kita sewinde malam gaya. Terima kasih be. Terima kasih be. Kita nak cek. Mari beli be 2.50. $2.50 Ice cream. Ice cream apa? Ice cream preh.
Es krim. RM1 satu saja. RM1 saja. Ah, mari balik. Mari gambar-gambar balik. Kita nak rasa boleh-boleh. Boleh. Tak rasa ada. Bisa gambar ada. Coklat, vanila, capu. Ah, kita coklat, vanila, capu. Vanila. Vanila boleh, vanila. Ya vanila kita buat vanila, vanila ada. Apa apa kata anja? Ah, anja ya. Kita pakai semutah. Ya, tak. Ha. Okay, kepada peminat bandar dekat uptown ni ada juga kawasan ni street daripada traffic light, ah traffic light dekat bazar ni sampai dekat dengan apa bangunan UMNO tu, ah semua bandar, ah memang selalu jual bandar lah sini. Kasut bandar ni. Semua ada lah. Mana belakang sini? Masuk. Kita beli 3 limau. Ha, mari. Ayo dah. Sapi. Boh kaya dah. Boh pergi beli nasi lah, kita beli harga 35 ya. Boh harga we mati 40. Tapi kita nak tolong sama-sama kita. Musim COVID 2 tahun tak kaya. Hari ni kita kaya sakit. Bakar sapi. InsyaAllah. Wuuu. Sampai raya. Harga bodoh 18, 15. Kita beri 12 ya. Masa poh tak ada. Lelo. Masa poh tak ada. Kalau poh ada, harga mati. Kati kutubuh. Masuk tengok, masuk pilih. Perintah Misari. Beli selap, baju Melayu, percuma free gig. Kacing dengan supit, jabir rok-rok. Kurta pun ada. Kurta ada. Semakin meriah, ramai ni, ramai gila ni. Aduh.
jam. Bukan setakat jalan nak balik Kelantan saja jam. Dekat uptown Kota Baru pun jam juga. Ini meriahnya hari raya tahun 2022 ni, dengan bazar raya, persiapan daripada Raya Kelantan. Itu dia. Jual ke apa lah cerita sikit? Jual koci ni. Jual koci? Koci ni. Ni koci ada. Masih tengok masih pilih. Okey, okey. Masih tengok masih pilih. Masih raya. Hari raya. Vlog, say hi to vlog. Ina nak kahwin, Ina nak raya ni. Dua-dua pun boleh. Mana nak yang mana? Kahwin, kahwin lepas raya. Tak ada pasangan. Lagi ber. Nak kahwin tak ada partner sana. Ni student ke? Student. Student mana? Student KPTM. KPTM. Dekat Sungai Kelantan tu dah. Oh ya. Bukan. Kami orang KL. Datang balik kampung ke mana? Balik kampung. Balik Kelantan lah. Yo, beres. Selamat Hari Raya. Okey, kopi orang yo. Oh, jadi ni. Baju ku bo, dah cari mana bawa 100. Bawa 100 banyak pilihan kain pun comel, sedap bakar, sejuk. Boleh mari di uptown Kota Baru. Dah boleh paksa. Pasal dah. Sampai di checkpoint mula-mula tadi di uptown Kota Baru depan Pak Sen, depan Pasar Siti Khadijah, bersama dengan Spiderman ni. Spiderman ada nak royak ke apa? Okey, siapa-siapa mari uptown boleh main cari susu legend dah. Ni ada dah. Ada pun ada dah. Boleh pakai mari belakang susu legend, susu legend di uptown dah. Pak Sen ya. Okey. Okey, selamat hari raya. Selamat hari dan batin semua ya. Okey, daripada Spiderman sekali. Jangan lupa subscribe. Abang? Semuta Guide Channel. Semuta Guide Channel. Jom subscribe semua ya. Like and share di bawah. Okey, dan selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf saya dan batin daripada Spiderman. Okey, Assalamualaikum. Bye-bye.